Hi everyone, Assalamualaikum dari Spice Cooking Kitchen. Menu hari ini, resepi kita hari ini, peria goreng dan ayam masak kunyit. Potong peria dan rendam dalam air garam selama 15 minit. Masukkan sedikit kunyit, garam, cornflour dan tepung gandum. Gaulkan. Masukkan chili powder. Goreng sehingga masak dan menjadi crispy. Peria goreng dah siap. Rasanya crunchy dan sedap. Ini ayam yang telah dipotong kecil. Untuk masak resepi ayam masak kunyit, masukkan garam, halia dan bawang putih yang telah digiling, sedikit kunyit dan goreng. Sediakan fry pan, masukkan sedikit minyak, bawang yang telah dihiris, cili hijau, serai, sedikit ginger garlic paste, kunyit, garam, dan sos tiram. Gaulkan. Bila dah masak, masukkan ayam yang telah digoreng. Campurkan. Ayam masak kunyit ni sangat simple ya. Resepi ni sangat simple dan sedap dihidang dengan nasi putih, dengan timun, sayur, sayuran. Anda pun cuba di rumah. Thank you for watching Spice Cooking Kitchen. Jumpa lagi di lain video. Jangan lupa untuk subscribe ya. Share, comment. Bye.